Sebab dulu aku pegangkan konsep waktu aku berjaya dulu aku pernah sukses. Aku pegangkan konsep kaya dan berjaya. Tapi this time aku pegangkan konsep beriman, bertakwa, kaya dan berjaya. Okay bersama Nabil Jeffrey dengan podcast pada minggu ni kita dengan IB one of our top IBs from Bersrado dia memang kalau korang tahu husband and wife Tapi malam ni kita akan interview the husband first Dia uh, for me dia one of the very hard working ones Kalau korang tahu dia personally korang memang akan impress Dengan macam mana dia akan hustle untuk betul-betul nak sukses And for me nak cari IB yang betul-betul sukses ni It depends on the hard work And this IB for example memang ada He ticks all the boxes lah He and she Hardworking, knowledgeable, and they really want success. So hari ni, let me introduce you. Today, I will be with Sofi. So, Sofi, kalau yes. Can you boleh introduce yourself, your background, I think you can share a bit. Nama, nama boleh panggil nama aku Sofi, tapi <laughs> dikenali sebagai Sifu Sofi. Ah, uh, so, aku dalam trading ni dah almost uh, 11 years, 11 tahun. So, agak lama lah. And kalau nak ikutkan perjalanan dalam trading ni, Oh, memang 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 hustle lah tapi tapi perjalanan tu kita jumpa Alhamdulillah lepas enam tahun aa uh, semua berjalan dengan lancar dalam perjalanan trading since 2018 semuanya Alhamdulillah dah okey and dalam trading ni aa uh, kalau nak tengok dalam background aku ni aku more to trading lah aa uh, dia tak adalah aa uh, Benda ke arah lain. Dah cuba dah ke arah lain hmm. tapi tak boleh lah Tapi memang background aku dalam trading lah Itu je lah. Hmm. Since 2013 lah So hmm. kalau 2013, dah almost 11 years lah 11 years Apa hmm. yang membuatkan kau tak nak give up kan Until sekarang ni, kau masih dalam bidang yang sama hmm. Kau rasa kenapa? Oh so, soalan tu eh Kenapa tak nak give up eh Sebab aku dah pernah jackpot dekat dalam trading So hmm. Dia macam ni. dalam trading ni ya aku aku dengan okey dengan lah isteri aku kan uh, dengan munah ni kita orang memang together dalam buat dalam trading ni so yang membuatkan kita orang still hustle dalam trading ni memang kita orang dah nampak jalan uh, kita orang susah senang sama-sama and kau pun boleh nampak kau pun boleh tahu macam mana aku dengan munah so dengan wife aku jadi bila in mana kalau aku tengok dalam trading ni yang menyebabkan aku tak give up dalam trading is because of kita orang dah jumpa jalan dan kita orang dah konsisten sampai sekarang. So that's why kita orang kalau dah kita dah jumpa jalan sebab dalam trading ni benda yang aku cari selama ni uh, selama bertahun-tahun apa yang aku cari adalah konsisten. Consistency is the key lah. Aku, aku tak kisah pun. Aku tak kisah pun satu hari aku dapat 10 dolar ke 20 dolar ke 100 dolar ke 200 dolar. Tapi the, the, the key is aku nak konsisten lah. Hmm. So benda tu aku dah dapat. And then that's why lah aku tak give up. And eh, yang paling best adalah yang buatkan tak give up is ilmu lah. Hmm. Ilmu yang aku betul-betul explore tu dia bukan setahun dua tahun lah. Ya dah 11 tahun kan. 11, 11 tahun 10 lah, 10. lah. Lama So sebenarnya lepas berapa tahun kau dapat jumpa yang ilmu ni Kira macam ilmu ni dia advance daripada apa yang kau dah experience ke Ataupun tiba-tiba uh. satu hari kau bangun Kau dah tiba-tiba dapat ilham untuk nak backtest ilmu ni Oh tak Dia ada ada one of it Aku pernah belajar uh, It come from Muna lah uh, Wife aku lah hmm. So ada time is It was 2019 lah 2019 tu uh, Muna dia bagi ya uh, offer dengan aku suruh belajar waktu tu aku memang tak hati untuk dalam trade tu waktu tu sebab ada berlaku impact dengan aku waktu tu tahun 2018 tu memang impact yang besar memang sejarah besar dalam hidup aku ah yeah. uh, 2018 memang sejarah paling paling memang kata pahit manis uh, suka Jadi duka sejarah lah. dalam trading forex ke ataupun ataupun tak bukan it's, dalam it's about our life ah my life ah oh yang my journey life tu memang drop habis lah. So oh. 2018 tu is time for orang kata me time lah. Ha, yeah. tapi banyak more tu more sabar diri kan. Hati dalam trading tu memang tak ada lah. Masa tu tak ada Dia eh. Ni memang tak ada. Tapi daripada tak ada tu daripada tak ada and sekarang ni kira macam kau one of the leading educators lah dekat ha. Malaysia South Asia. Apa yang buatkan kau rasa tak give up and kau still nak dalam bidang ni? Macam kau cakap tadi kau nak give up dah kan masa ha. tu? Kenapa kau masih ada kat sini lagi? It's because of dia macam ni tau. Dalam kita nak bangun ni, kita tak boleh nak terus bangun immediately macam ni. Apa yang buatkan aku tak give up is because of datang daripada Allah. Itu je kunci aku. Hmm. Yang kalau macam mana pun benda tu je aku akan bercakap sebab reason dia adalah aku cuba bangkit waktu 2018 tu, cubalah daya upaya aku try angle ni tak dapat. Triangle tu hmm. tak dapat Walaupun ada orang datang Untuk uh, Ada orang datang untuk convince aku Untuk uh, back in trading Balik hmm. ataupun back in crypto Balik semua ataupun back to Investment any investment yang ada Sebab itu aku punya passion Tapi aku hati tak ada hmm. Tapi benda yang aku dapat dari situ kunci dia adalah kita kena Balik dengan ambah dulu. Hmm. So bila balik Dengan ambah tu walaupun hati Aku tak ada dalam trading tapi aku balik dengan Allah dulu, aku hidup sujud dengan dia, solat dengan dia, mengaji dengan dia. Semua hidup aku dengan dia. Tapi waktu tu aku sorang-sorang je. Memang kehidupan aku macam tu. Waktu tu hidup aku, kalau nak tengok, life aku banyak more to masjid lah. So, so lepas aku dah jumpa jalan dekat situ, and then uh, Muna yang tiba terus datang dekat aku. Dia terus datang, B, I nak start trade. So I, boleh tak you izinkan I trade? So waktu tu lah Aku tak pernah tanya pun Tak, tak pernah tanya pun Kenapa muna nak trade mm. Tak Tapi and then Next week tu muna datang lagi B uh, I need 500 USD lagi Untuk I deposit Pun aku tak tanya lagi mm. Tapi another week tu muna datang lagi Suruh aku jumpa dengan dia Tiba-tiba dia dah buat dalam 5000 USD Oh Daripada so, 500 Daripada 500 So waktu mm. tu lah Hati aku Memang tiba-tiba aku rasa macam sebab aku dalam bidang dalam bidang ni kan hmm waktu tu dah 2013 2014 15 16 17 18 so sebab 5 years ah 5 hmm. years ah uh, aku dalam bidang ni hmm. tapi tu 2018 ni orang kata berehat kejap hmm. ah tapi bila kita dalam 1 tahun 2 tahun 3 tahun orang kata dah 4 5 tahun kalau kita cerita pasal trading balik tu hmm. hati tu ada tau hmm. so time tu sebelum tu aku memang tak ada hati uh, tapi bila ada hati tu balik Then itulah aku, aku memang motivate diri aku memang habis-habis sana. Sebab waktu tu aku nampak apa yang kau kata tadi kunci untuk aku bangkit dalam ni adalah sebenarnya adalah kunci dengan Allah. Sebab dulu aku pegangkan konsep waktu aku berjaya dulu aku pernah sukses. Aku pegangkan konsep kaya dan berjaya. Tapi this time aku pegangkan konsep beriman, bertakwa, kaya dan berjaya. So hmm. itu memang kunci aku lah. Memang kau rasa so, beza lah bila kau yeah, beza, ubah mindset kau macam tu This tau. time aku sukses sekarang, aku aku on track sekarang, Allah beri aku rezeki, hmm. Allah kurniakan aku, aku hati, benda yang paling best adalah hati aku tenang. Hmm. Itu yang paling kalau oh. kau kata, kata tu, itulah aku punya kunci aku lah. Ya ha. sebab yes, aku pun tahu yang kau dah lama dalam bidang trading kan. Hmm. Dan bila kita jumpa dalam yalah, one year plus ago, ha. masa tu aku rasa kau ni and wife kau memang ada potensi yang besar. Tu memang aku, aku dapat rasa cuma aku memang masa tu bilah uh, berdoa supaya kau dapat dengan orang yang betul betul untuk guide kau dengan yang betul. betul sebab ramai orang kat luar sana kalau boleh dorang nak orang-orang yang experience betul tapi sometimes orang-orang experience ni akan masuk ke dalam tempat yang salah, salah. ataupun people gunakan ajaran lah yeah. so kita bersyukur jugalah kita ha. berjumpa and kita sampai hari ni masih betul. bekerjasama betul. kan yes and kalau kau tak macam kau boleh share tak apa yang kau lalui 2018 tu yang membuatkan kau rasa kau nak sendiri dan kau rasa kau 긴 tak ada hati dekat trading masa tu. Apa yang membuatkan kau rasa down gila babi masa tu? Aku give up dengan semua orang. Hmm. Aku dah tak ada hati. Sebab waktu tu aku cerita lah benda tu is. <laughs> benda tu memang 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 deep lah kalau aku ingat kisah-kisah aku tu. Memang aku tak boleh lah Because of Kalau kau tanya aku Aku Sebab waktu tu Allah uji aku memang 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 Duga ujian yang Allah turunkan kat aku tu Memang sangat-sangat Aku tak pernah happen dalam hidup aku Ada satu time tu Yang buatkan aku Betul-betul down Semua angle aku buat Tak dapat Semua angle aku buat tak dapat Aku hmm. cuba cari diri aku kat luar untuk cari rezeki untuk anak-anak sebab waktu tu aku dah ada anak seorang dan waktu tu wife aku pregnant. Dan hmm. betul-betullah Mbah uji aku waktu tu uh, a nak bersalin. Tapi yang reason yang aku kata aku tak dia kecewa dengan semua orang is waktu tu aku banyak belajar Muna nak bersalin tapi aku tak ada duit. Hmm. Tapi waktu tu a uh, My uh, mother-in-law dah bawa Muna pergi ke hospital. Tapi aku just duduk dekat basement saja, Parking hmm. kereta. bila duduk, duduk kat parking kereta tu. Aku try to call everyone. Hmm. Dalam list aku tu aku call. Tapi aku call tu tiga orang. Hmm. Tiga orang call aku tu orang-orang yang somebody. Memang-memang yang jutawan lah call. Tapi macam-macam alasan bagi aku cuma nak punya RM500 dia. Untuk bayar Muna. Tapi... Semua orang bagi uh, alasan tak Muna sabar. Hmm. And then, ada satu time tu, uh, aku nak cerita dengan Muna tu macam aku berat. Lah. Hmm. Tapi, aku cerita juga dengan Muna. Muna suruh aku call kawan aku. And call kawan aku. Waktu tu, kawan aku terus transfer dengan aku rm ringgit untuk bayar Muna hmm. punya kos uh, bersalin tu. And waktu tu yang aku pandang tentang friendship friendship no. ni is because of kita jangan menilai orang sebab what start daripada tu tu lah start daripada tu I don't give a damn kalau kau ada kau jutawan ke kau kaya ke kau miskin ke kau susah ke kau senang ke aku pandang kau sama je sebab hmm. waktu tu lah aku belajar arti perikemanusiaan yang orang yang bantu aku tu Bil adalah orang yang Kerja gaji 1,800 Naik motor EFI Tapi boleh bagi aku duit So Waktu tu lah aku belajar Dan waktu tu lah Aku belajar uh, Bila aku senang dulu Kat mana aku punya Level aku So Mungkin waktu tu aku Tanpa aku, Yang aku belajar banyak adalah Tanpa aku sedar Aku ada sombong dengan orang Tanpa aku sedar Aku ada Sakitkan hati orang Tanpa aku sedar Aku ada buat marah dengan orang Tanpa aku sedar Ada orang benci dengan aku So, mungkin aku mahu sabar diri aku dari semua datang daripada diri kita. Deep. Way. Aku pun dapat rasa sebab mungkin Tuhan nak letakkan kau pada masa tu untuk kau realize. Yes. Tapi itulah, aku rasa setiap orang akan ada dia punya moment dalam hidup tu yang akan buat dia orang realize tentang kawan, family, family Betul. tak family, kawan tak kawan and usually orang ni akan diuji bila hmm. betul, -betul orang tak ada apa, -apa kan so aku pun sebenarnya ialah nak tahu juga macam bila kau dah lalu fasa tu apa yang membuatkan kau rasa lepas katalah lepas dah jadi semua benda tu bila kau dapat rasa yang diri kau ni dah okey aku dah ready untuk naik balik bila bila moment tu yang kau rasa ada tak moment yang tiba-tiba kau flip account kau gila-gila ke ataupun apa yang buat kau rasa macam okey This is the moment that aku need to restart balik and buat betul-betul trading ni balik. So once aku dengan wife aku Munah dah pernah flip account. Mm. And in the same time, waktu tu pula hidup aku dengan Munah memang silent. Mm. And waktu tu ekonomi aku nak start betul balik. Mm. And what KB ni jadi tau? Ha, uh, waktu dulu 2018 tu dulu pernah aku senang aku sampai pernah uh, aku semua barang ke, semua harta aku kena tarik hmm. dengan bank dengan ni apa semua and aku punyalah ada rumah ada kereta semua aku ada tapi Allah tu tarik semua aku tinggal dekat rumah mertua aku 6 bulan hmm. 6 bulan aku duduk dalam bilik Abang ipah aku hmm. so And since that aku hidup aku aku cari diri aku balik. Dan waktu tu lah Muna jumpa jalan after 6 month. And lepas Muna dah flip, Muna dah ni apa semua, aku decide kat Muna jom kita pindah. Hmm. Jom kita pindah and start daripada tu lah aku duduk dekat rumah aku sendiri, duduk sewa and then aku bayar sana bayar sini apa yang aku punya hutang semua aku bayar. Aku waktu tu 2019, 2020, 2021 hidup aku Memang flip, bayar hutang. Flip, bayar hutang. Flip, hmm. bayar hutang. And disebabkan selepas dah selesaikan semua benda tu, barulah aku dengan Muna decide. Bila kita dah dapat flip account eh, kita hmm. nak dapat apa yang kita nak buat tu tu, sebab tu aku cakap, kunci dia adalah datang daripada Allah. Hmm. Sebab tu aku nampak, apa usaha aku selama ni dah terjawab hmm. dengan Muna. Dan pasal benda tu juga, kita orang tak nak keluar. Hmm. Lagi membuatkan diri Sebab kita orang tak nak keluar. Sebab susah untuk korang nak keluar kan? Yes. Sebab yeah. because of kita orang tak percaya dengan orang. Hmm. Sebab yeah. kita, kita orang, uh, you kena faham satu benda. Dalam kita orang punya kehidupan, uh, dah terlalu uh, banyak orang take advantage. Sebab hmm. waktu tu aku dengan Munah, kita orang aktif. And uh, kita orang pernah terceduk dengan ada satu platform Ponzi. So hmm. waktu tu aku muda, aku tak tahu itu adalah Ponzi kan. Uh, tapi, kita tengah kita tengah mewah dengan duit ni dengan trading dengan kripto dengan ni hmm. so so aku dah tak percaya dengan orang so bila dah tak percaya dengan orang tu sebab aku tahu orang datang dengan aku adalah untuk ambil kesempatan sebabkan it's because of uh, aku pernah ada aku pernah ada buat nama hmm. and aku pernah aktif aku pernah pernah apa mengajar orang and hmm. then aku pernah pernah bantu ramai sebab aku yang terkesan adalah because of dulu ramai orang datang belajar dengan aku semua tapi it's because of aku tersalah langkah aku terdengar uh, kira orang kata buat tu aku rasa benda tu adalah nasihat hmm. so bila nasihat daripada orang sebab yang nasihat-nasihat aku ni semua orang cerita kan hmm. tapi rupa-rupanya dia orang ambil kesempatan dari situ aku kira salah langkah and orang student-student uh, aku pun ada masuk dekat dalam dalam platform tu hmm. semua so sebab tu itulah aku terjerat dekat semua benda. Oh. Uh, so that's why lah yang membuatkan aku tak nak keluar. Hmm. Itu bukan aku tak nak keluar. Sebab tu lah. sebab aku rasa Allah dah Allah bagi aku waktu tu aku fikir Allah dah beri aku rezeki. Allah dah beri rezeki aku dalam trading. Uh, aku rasa nak rasa nak buat 5000 dolar boleh 10000 dolar 20000 100000 dolar pun aku pernah buat waktu hmm. aku dengan wife aku Muna so hmm. itulah reason aku tak nak keluar Okay, so, maaf. boleh aku cerita sikit? Boleh-boleh. So, boleh. dalam 2021. So, bila 2021, 2022 pun aku tak nak keluar. Hmm. 2000 sebab, dia satu, uh, pasal aku tak nak keluar is because of setiap orang yang ajak aku keluar, aku akan cakap uh, excuse dia satu je. Aku akan keluar kalau Munah keluar. Hmm. Kalau Munah tak keluar, hmm aku tak akan keluar. Buatlah dengan siapa-siapa pun aku tak aku tak boleh. Hmm. Aku memang memang selesa buat apa apa-apa pun buat bersama sebab aku mm. susah senang dengan dia kan. Hmm. Sebab kita orang suka bertukar idea tu Bil. so, kita orang balik bercerita sebab kita orang dalam passion yang sama eh. Mm. So seronok untuk bercerita kan. so bila uh, dah dah 2021 tu aku aku dah cakap kat orang uh, aku tak nak keluar. So tapi bila 2023 tu Awal tahun tu Gunak kata Gunak dah ready Nak keluar hmm. So waktu tu 2003 nak keluar tu lah Aku cari semua orang Sebab <laughs> dia lah Kita hmm. dalam Dalam industri ni kan So dalam industri ni Aku senang no, je tak. lah Nak cari sana sini Dalam hmm. trading kan hmm. So broker ni Broker ni Tapi semua tak ada hati tu hmm. <laughs> Bisa ada hati <laughs> dengan kau je lah <laughs> Tapi tu pun After <laughs> After jumpa kau pun Aku tak tak Aku tak turun decide yeah. Kan aku cakap kau Give me one week yeah. uh, And then I, I let you know kan tapi after 3 days aku dah cakap, "Bih, okay, aku on." Ya. Yeah. So itulah yang buatkan sebab dalam banyak-banyak orang aku jumpa aku tak nak sebut nama kan. Tapi dalam banyak-banyak orang aku jumpa yang yang betul yang yang ada hati dengan aku yang orang kata aku tak tahu jiwa aku memang aku ngam. Aku hmm. memang rasa yang lain aku balik, aku tak boleh fikir. Aku hmm. malas. Ah uh, so tapi, bila aku duduk dengan kau is because of reason adalah satu is because of datang Kau datang daripada Berk hmm. Datang daripada cikgu yang sama Kawan-kawan hmm. uh, yang sama kan So Spirit Berk tu aku suka hmm. uh, dia, dia cikgu yang datang Membawa kebaikan hmm. So aku suka vibe tu And is that is the reason lah Aku hmm. datang dengan kau So tu And kau bawa besado So aku memang nampak Aku aku boleh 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 orang kata bantu orang dalam trading in hmm. the same time bersama partner dengan Bestradur. Yeah. Ah, itu yang aku nak ah. So. trusted broker lah. Hmm. Sebab itulah dekat dalam dunia trading ni especially sekarang ni kan kau pun tahu ada banyak hmm susah nak trust. In terms yeah. of bukan orang saja tapi in terms of brokerage ha. in terms of uh, execution withdraw hmm. tak bayar sometimes sebab you pun tahu, last year merupakan satu tahun yang banyak broker tutup Betul 2 tahun lepas, banyak broker buka hmm. So Nak kata broker, pemilihan broker tu sangat-sangat penting betul. So aku rasa, aku pun appreciate lah sebab kau pun buat kau punya Pupuk, kau punya study sebelum kau betul-betul nak choose tengah berseradu kan And semua tu nama kau juga. Sebab so, hmm. aku tak nak kalau kau buat something, lepas tu lepas 3-4 bulan, dah Ya yeah, betul kan. so, ha. Aku appreciate lah benda tu So Aku dah tahu kau punya pengenalan kau So kau rasa Kalau aku boleh tanya kau sedikit Banyak tentang kau punya trading lah Kalau kau boleh share um, Teknik apa yang kau tengah buat sekarang hmm. Kalau boleh share kat aku Sebab so, aku nak tahu juga so, Based on kau punya performance Based on student-student kau punya feedback And okay. so far everything is good lah Yang aku nampak from my hmm. side uh, Tapi from your side Kau rasa apa yang kelebihan kau Dan kekurangan side kau untuk student So, boleh aku cerita panjang sikit. Ah <coughs> uh, di dalam aku Sama aku dalam trading ah uh, tak ada lagi knowledge yang aku nampak untuk konsisten lagi kan. Hmm. So uh, since 2019 yang munah datang jumpa aku yang aku hmm. cerita tadi tu kan 500 jadi 5000. Yes. Ah uh, itulah memang aku aku, aku main lah. Memang aku sampai sekarang aku Credit still lagi dekat Muna mm. Thanks to Muna My wife Kalau tak ada dia aku tak tahu siapa aku dalam trading ni mm. Sebab dia yang jumpa method ni And method yang dia jumpa is Memang simple gila mm. Memang simple gila dan aku tak ada Dulu kita macam complicated tau mm. So kita nak kena pakai indicator Kita nak kena pakai ni, lepas kita mm. nak kena tahu fundamental Kita nak tahu ni apa semua kan So bila dia belajar kenal dengan engulfing. dikenal dengan sop confirmation dengan yang semua kan aku dah macam yang aku buatkan aku macam ma, macam terkeduh adalah uh, Dia boleh mas boleh buat daripada site monthly weekly hmm. kalau lagi besar time frame ratio tu lagi besar reward hmm. kita dapat tau. so apa yang aku nampak bila dalam trading ni yang since yang aku cakap yang 2019 2020 ni Aku susah nak depo dekat dalam trading tu Because of depo Aku boleh depo rendah Aku boleh flip RM1,000 hmm. Boleh flip RM2,000 Boleh flip RM5,000 hmm. Boleh flip RM10,000 So Itu yang aku nampak adalah Yang aku Okay ni aku bagi tahu eh Apa yang aku nampak Dalam trading ni Yang selama ni kita buat Ataupun aku buat lah Dulu eh Kita rasa Apa yang kita zoning Kalau contoh Dekat H4 Dekat daily Dekat weekly tu uh, Selalu orang cakap First left Semua hmm. kan apa yang aku nampak dulu kita buat zone ni tu kita ke zone itu kita akan entry betul tak hmm. ah. masuk zone terus masuk entry. zone terus entry yang aku nampak adalah itu semua hanyalah guideline saja. Hmm. itu guideline sebab bagi aku uh, kalau harga hari um, ekonomi minggu ni dengan minggu lepas tak sama hmm. Uh, sama juga macam ekonomi tahun lepas dengan tahun ni tak sama hmm. jadi kalau kita tanda dekat daily yang belah sana belah kiri itu cerita lima bulan lepas ekonomi hmm. tak sama So you itu adalah guideline saja. Market akan stop disebabkan harga tu. Bukan dia nak jatuh disebabkan harga tu. Hmm. So that's why aku belajar banyak adalah kita banyak lebih fokus pada CMP. Itulah kelebihan dekat dalam diri aku dengan hmm. Muna is current market price. Betul sebab aku rasa tak ramai uh, yang aku tahu kau seorang je lah yang ajar CMP market yes. sekarang ni. Ha. Sebab ramai akan ajar the bigger picture of supply demand ataupun yeah. cara marking, zoning. Betul. Tapi mungkin tak complete macam, macam mana kau ajar. Ha. Kau CMP susah nak cari orang yang ajan. Betul. So, apa yang kau boleh cerita sikit pasal CMP, apa yang kau nampak dekat situ? Okey. So, apa yang aku nampak eh? Kita macam kau cakap tadi tu uh, cerita tentang uh, pasal ya uh, supply and demand, hmm. uh, pasal trend line, pasal all method lah. So, benda ni apa yang aku nampak eh selama aku dalam trading ni, aku pakai semua benda tu bel. Semua benda aku pakai. Aku pernah try. Aku pernah try kau jangan cakap apa benda sampai Aku punya chat tu macam ular pun aku pernah kan. Jadi benda tu semua itu adalah teori tau bagi aku. Bagi aku lah tu teori. So macam contoh kita pakai indicator. Indicator ni dia boleh bagi dia result dia akan bagi tahu after after happen. Dia tak boleh bagi tahu uh, uh, future happen. Tak, hmm. boleh. tak boleh. Dia tak boleh. Dia tak boleh. Dia mesti kena bagi tahu yang after. So hmm. tak ada. So bagi aku benda-benda teori ni aku dah penat. Jadi apa yang aku nampak Ada current market price ni Sebenarnya kita kena follow Apa yang terjadi pada hari tu Ataupun apa yang terjadi Dengan harga malam Dengan hari ni Dengan besok So hmm. kita dah dapat analyse so, Sebab tu aku pentingkan time frame hmm. Current market price ni Kita nak tengok daily mati macam mana Kita hmm. nak kena tengok H4 mati macam mana Kita nak kena tengok M30 mati macam mana So bila kita dah nampak benda tu Kita dah nampak structure Itu yang kita dapat uh, Senang kita nak flip hmm. And apa aku nampak Uh, current market price ni kelebihan dia adalah uh, Yang buatkan aku flip adalah Aku tak swing okay. Maknanya kau ambil dalam intraday punya setup Ya yeah, intraday okay, Satu soalan nak tanya kawan Ada trader yang akan trade dengan 1% Ada trader yang kata 1% ni Untuk orang yang tak cukup confident Untuk nak trade betul-betul risk 10% ha. 15% ha. So apa pendapat kau tentang Sebab kau orang yang aku tahu Akan flip-flip-flip account ha. So persepsi kau kepada trader kau ni macam mana? Seorang so, yang akan ambil satu persen risk ataupun a trader yang aku confident dengan aku punya produk and aku boleh risk 10% setiap trade. Okay, tak. Aku bukan jenis macam, macam tu. Hmm. Aku jenis aku, okay, aku, okay, ada account aku akan buat risk and reward aku. Hmm. Contoh aku akan buat 1 per 10, eh 1 per 2 ataupun 1 per 1. Aku akan kira sebab, okey hmm. okay, tapi ada satu account tu, account aku yang macam contoh bila aku trade, kalau let's say price tu tak respect, aku tak akan terus kat loss. Sebab hmm. aku akan tahu dekat mana price tu akan patah balik and waktu tu aku akan kurangkan aku punya risk aku, no. aku akan close kat situ. Okay, let's say macam contoh akaun aku ada 1000 USD. Hmm. So aku waktu tu aku willing to lose is 200 USD. Hmm. Aku dah aku dah decide benda tu. Aku dah buat okay, kiraan bro. aku. Okay, sometimes ada 1%, sometimes ada 5%, sometimes ada 10%. Hmm. So kita lah kita lah kena pilih berapa yang kita nak. Hmm. Okay, let's say lah kalau aku ada uh, ambil 200 USD untuk untuk riskkan akaun aku. Hmm. Walaupun akaun tu dah pergi 300, aku tahu benda tu boleh patah balik 100 lebih, 80 lebih sebab aku dah biasa dengan structure market. Hmm. Okay, Sometimes, kadang-kadang ada -kadang telajak sikit. Tapi, apa-apa jadi pun, aku tak boleh double daripada berapa yang aku letak. Macam hmm. contoh, aku letak 100 USD, eh 200 USD. Contohlah, aku boleh hold dulu. Untuk dia patah balik, kurangkan sikit risk aku. Ataupun, kalau tiba dia pergi 400 USD, itulah aku punya memang. Alamak, macam mana jadi pun, itu aku close. Ini hmm. okay, risk reward tu, kau memang confirm pakai yang sama setiap trade ke? Ataupun kau akan ubah-ubah risk Setiap terialkan. trade. Setiap, setiap trade, trade, kau akan trade pakai setiap yang trade. sama? trade. Tak lah, sebab aku nak tanya sebab ada trader ni dia memang dia tak ada risk to reward lah. Okay. Uh, so tapi dia punya risk to reward tu satu persatu and dia kata dekat Nabil profitability dia tinggi sangat. Hmm. Untuk kenapa dia perlu ambil satu per dua, satu per tiga. Okay. Sebab dia punya winning ratio tu kira dah 70-80%. Okay. Ah uh, so kita nak tahu kau punya risk to okay. reward okay. macam mana. So apa kau punya tadi kau kira kau borak tadi pasal tang ni. Dia macam ni tau Abil. Hmm. Okay takkanlah aku ni dah 11 tahun aku akan ulang kesilapan yang bodoh. Hmm. Faham tak? Sebab trader trader dia sebenarnya bila kita, benda ni dah ada depan mata kau. Hmm. Tapi tapi bagi aku itulah kebodohan di sini yang kau tak nak ubah. Hmm. Dia okay. dia buatkan yes ego. Ego tu tinggi. Jadi bagi hmm. aku bila uh, kalau kita ni dalam trading ni kita tak boleh nak fokus macam contoh okay, dia contoh macam ni tau Ramai trader trader ni, ini ini uh, dia masuk diri aku dulu ni. Rasa kita depo 500 USD. Okey aku depo 500 USD. Trade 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 trade. Dia suka hold, dia suka floating, dia suka layan floating, dia hmm. suka ni. So bila account tu barai pun dia tak tahu dia tak nak breakdown apa masalah hmm. dia. So benda ni kita dah tak boleh lalui lagi sebab bagi aku trade ni tempat professional lah. Hmm. So tak kira kau ada account 10 dollar ke 20 dollar ke, kau bila kau once kau kalau eh, dalam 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 nak entry dalam market ni kau kena serius hmm. kau tak boleh main-main kau kena tahu Okay ni kau punya ratio kat sini kau punya risk kat sini kau punya reward kat sini hmm. so benda ni memang kena buat siapa tak buat hmm. dia akan riskkan account dia hmm. bagi aku kalau hari ni dia account dia 200 USD tiba dia flip 400 USD hmm. dia gembira tapi bila hari esok selalunya normal trader esok lusa dia akan loss balik hmm. sebab apa dia loss bagi sebab tu waktu tu dia dia identify balik diri dia apa yang dia profit tu is because of nasib hmm. And dia cuba balik Teori yang sama apa yang dia belajar tu Tak jadi hmm. uh, So waktu tu lah dia, dia start lagi Dia akan buat benda sama tanpa sedar Sebab Sebab apa benda yang tak sedar Benda yang buatkan tak sedar ni Is because of datang Datangnya profit dalam hidup kau hmm, Betul ha. Bila dia nampak profit dia, dia, yes. dia tak akan fikir Kenapa dia boleh profit kali yeah. ni Dia akan nampak 400 USD Tepat yeah. mata tu kan ha. So aku rasa macam Untuk student-student kau kan Kau akan memang Mansuhkan Ataupun kau akan Make sure dia orang Trade pakai risk to reward Ataupun kau rasa risk, to reward. risk to reward lah. Risk to reward Sebab dalam student aku uh, Terutama dalam Kelab VIP uh, Kelab FM VIP Aku dah tekankan kat dia orang uh, Risk and reward Macam contoh Dia orang deposit 1000 USD hmm. Dia orang Dia orang punya account Untuk risk adalah 10 nyawa hmm. So takkanlah Aku ni bagi setup Dekat dia orang 10 nyawa Dia kalau nak uh, Kalau nak account tu Barai adalah konsisten aku 10 SL. Hmm, susah. Susah lah. Wow. So susah dia orang nak barai account tu. Hmm. Jadi that's why aku cakap dia orang bila dia orang aku buat macam turis kan buat satu per 2 akan ada dulu aku buat 30 dengan 60 pip. Hmm. Kan? Hmm. 3 kalau contoh 30 SL 60 pip uh, hmm. reward lah TP Hmm. So kita dapat 60 pip. Hmm. And then kalau contohlah aku bagi set up satu setup tu SL 30 pip SL 30 pip je lah SL. Hmm. Tapi kalau net setup aku win balik oh, Cover end. balik 30 pip 60 hmm, pip aku reward kan 60 pip aku, believe dalam risk to reward juga lah. Yes, sebab aku tanya kalau soalan tu kan And aku rasa benda tu penting untuk Aa. traders Train student orang benda tu betul. Sebab betul. kalau tak profitability Memang ada trader betul. yang kau cari lah macam mana style pun akan ada orang yang cakap aku profitable macam ni betul. tapi yang kebanyakan aku nampak bila orang pakai history reward yang betul maksudnya satu hmm. per dua, satu per tiga baru dia orang akan ada profitability yang yes, tinggi. Yes, betul. Baru dia orang nampak. Baru orang kata macam ni eh, dia, dia bila bila kita kena SL, hmm. dulu kita stress. Hmm. Sekarang kena SL macam, okay aku ada account nak tiga, boleh cover balik. Boleh, boleh cover balik. Dia fikiran dia dah berubah. Hmm. Sebab tu yang bila banyak budak ada aku je dah je dah rasa macam eh dia dah tak macam stress macam dulu lah. So, aku pernah nampak sekali kau punya student kan. Semua bila TP semua TP sekali. TP sama semua. Ha, tapi bila SL pun semua sekali semua sama. tapi orang tak bising. Sebab tak aku bising. rasa orang faham yang kau punya risk to reward tu walaupun aku ada SL satu kali, ah. satu kali TP dah boleh cover balik. Betul. And benda tu aku rasa sangat penting Betul. kan. Benda yang bagus lah. Betul. And kalau kau rasa pengalaman paling manis kau yang kau pernah lalui lah in terms of trading kan. Tu kau cerita sikit. Yang paling manis yang kau boleh rasa tu kau tak boleh lupa lah benda tu. Pengalaman manis. Manisnya. Kan. Pengalaman manis. Jackpot ni pengalaman manis apa? Bila kita profit jackpot ke? Profit ke? Profit ataupun lah. Selalu profit lah. Ataupun sebab ada orang, untuk dia orang bukan profit. Ha. Untuk dia orang, bila macam kau, mungkin bila jumpa kau punya satu teknik yang boleh buat duit forever. Ataupun, hmm. kau, kau rasa mana yang buat kau rasa, tu ni.. Pengalaman manis yang memang.. Uh, aku tak nak cakap profit lah. Yeah. Uh, profit tu dah selalu. So, hmm. aku.. Benda tu bukan pengalaman manis. Hmm. Pengalaman manis adalah aku dengan wife aku lah Muna lah uh, Selepas Betul-betul uh, betul -betul, okay, ni aku cerita lah Tadi aku cerita macam ringkasan lah Dia uh, Waktu aku 2020 tu uh, Kita dah 2019 tu so kita dah trade balik kan hmm. So 2020 tu uh, Aku ada kita buat buat trade apa semua and then kita punya saving ada dalam almost kat dalam 70,000 kan. Hmm. So waktu tu aku dengan Muna uh, kita orang dah trade account tu dah sampai 100 ribu satu malam boleh habis 100 ribu USD sebab manis ke? Manis. Ah, <laughs> uh, okay. So itu itu memang itu memang pahit lah. Yeah. Uh, so pahit dia. Then account tu memang habis hmm. satu malam. Eh uh, kita orang entry macam daripada uh, semalam daripada dua hari lepas entry lagi ada uh, double lagi double lagi tapi dia tak boleh recover kan. Hmm. Uh, And ini kita orang tak terasa is because of benda tu is start from 500 USD. Uh, 500 500 USD ribu Yes, dah seminggu oh. lebih kita orang flip. Tapi pernah, oh. lah kita orang flip, penat hmm. mental lah. Kau pun tahu bila trade ni kita mental, kita hmm. nak kena buy sell kat sini. So kita hmm. orang dah tahu tak naik atas bawah tengah orang kata tengah fanatic dengan method kan. Hmm. So bila uh, satu malam tu dia berup, jatuh Aku memang terus hati Aku terus delete MT4 Aku cakap kat Mona Aku cakap aku memang tak nak teriak Kau masih ya. ada eh Momen-momen macam tu Tapi It, ni dua dia, Ni dia, empat dia, tahun lepas lah dia. dia, dia bukan apa tau be. Dia sometimes some dia, kena, dia ada trauma dia tau hmm. Trauma yang nak, Macam dia kena fikir Aku kena face lagi Aku kena susah balik ke Aku kena ni balik ke Dia dia bermain tau hmm. Kita sebagai lelaki kan So why not aku sikor dulu Bila tu kan hmm. Ha, lepas tu Yang Mona kata Tak apa B You nak stop You stop You jangan stop kat I Hmm. Ah, tu ah spirit Munah memang tak dilawan lah Tapi tak, dia real trader dia dia, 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 dia dia real trader lah Aku tak dilawan dia. dia So Dia, dia cakap macam tu Aku ah, kata Okay lah tak apa So hmm. waktu tu lima hari nak raya hmm. So bulan-bulan puasa lah kan hmm. So ah, Tu yang datang money sah hmm. Tiba ah, Malam tu ah, Nak sahur tu Munah kejut aku B you bangun Basuh muka Please tengok handphone hmm. Okay So tengok handphone ni so, Aku cakap Kenapa je kan Pasal-pasal trade Please tolonglah tengok Padahal bawa handphone malam tadi tu kan Aku cakap Okay-okay Aku tengok So waktu tu ada dekat 17 video tau hmm. Muna buat screen recording Whatsapp hantar kat Whatsapp So aku tengok lah Aku tengok Tentu aku tak tahu nak cakap apa hmm. Time tu lah air mata aku berderai Aku Aku bersyukur Aku terus ajak Muna Sujud syukur Solat hmm. ajak solat ni semua aku cakap berterima kasih hmm. dengan Allah. Hmm. Allah aku tak tahu nak cakap macam mana hmm. uh, tapi aku dapat hari jumaat aku selalu rezeki aku dapat dalam trading ni semua hari jumaat hmm. sebab Sabtu Ahad ni kita perlu kena back test kan dan itulah aku dapat crack the code uh, aku mula dapat crack the code yang aku cerita start daripada daily pada monthly, pada weekly entity h 4 kita kena buat apa m 15 memang confirm hmm. aku cakap memang confirm memang confirm jadi hmm. memang confirm sebab waktu tu aku tengah on track aku tengah tengah trade tengah trade tengah trade tengah trade so hmm. bila Munah datang situ tu tiun sikit tu yang aku dapat hmm. tu yang Munah dapat bila bila masuk harga ni kat sini confirm Gila. zone ni memang confirm full margin memang jadi boom hmm. jadi boom jadi. jadi so memang kau dapat satu benda sebagai ilmu tu kau, kau nampak kan ilmu tu lagi penting daripada duit profit yang kau yes. hilang ke ilmu. Ataupun kau buat ke? Aku ilmu, ilmu tu paling penting kan? Tak tu aku cabar kat diri aku dengan Munah Aku cakap okay Di sini ni You buat 500 USD I eh. 500 USD hmm. ah, Tapi Munah tetap lebih Aku tak kisah hmm. Ah, Munah tetap lebih Waktu tu tak silap aku Munah dapat buat dalam Dalam 3 hari lah Sampai hari Rabu tu 27,000 USD Aku buat sampai 12,000 ke 13,000 USD Wow. Aku cakap oh, oh. 500 USD Ya yeah, Kita dah tahu zone FM Zone FM pam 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 hmm. tu yang tu yang sedap oh. Eh, yeah, tapi nice tu. <laughs> hmm. Aku memang like tak sabar sebab nak tengok kau punya progress. Kau student kau aku rasa banyak je aku nampak ah. progress orang. Withdrawal tu lah banyak. Tapi macam kau punya next plan kan. Kau ada ke nak buat seminar ke ataupun kau ada macam apa plan kau moving forward towards 2025 ni? Okay. So dah aku dalam 11 tahun dalam trading. So this is the right time aku nak keluarkan produk aku adalah mm. aku nak buat satu syllabus mm. syllabus tu maknanya orang semua aku boleh manfaatkan ilmu aku mm. orang boleh boleh terus log in mm. belajar step by step and then sampailah ke chapter yang sampai aku cerita yang tadi aku crack the mm. code aku semua ni kan semua chapter-chapter tu aku akan cerita semua everything mm. so this is right time untuk aku share dengan public lah mm. uh, sebab macam ni tahu beb dia dia macam berbeza sikit bila macam contoh uh, aku aku okay, aku dalam industri channel ni sebab uh, aku baru dalam channel ni sebab tu aku buka channel ni dalam baru sekarang ni baru satu tahun tempoh hmm. kan so apa aku nampak sebab bila kita dalam trading uh, dalam channel ni kita tak boleh macam contohlah apa aku nampak ada orang okey contohlah bulan bulan satu bulan tu, aku dah ajar dah semua orang step by step. Tapi, bila ada orang yang baru masuk bulan hmm. kedua tu, aku tengah ajar chapter advance. Hmm. Dia masuk Zoom juga. Sebab channel yang sama China. kan? Hmm. Jadi, dia dia rasa dia terus ketinggalan. Puling, lah. ketinggalan. Dia hmm. tertinggal. Kadang, macam berterabur. Bila hmm. kita dah buat education, masa education tu, dia tak faham. Sebab Dia perlu ada guide. Dia perlu hmm. kena ada step by step. Jadi, jadi tak komplik lah. Tapi, bila datang seminar pula, orang ramai. Hmm. Jadi... Why not aku buat benda ni Kau duduk rumah sorang-sorang Kau belajar je So hmm. itu aku punya plan Bila kau plan nak launch benda ni I think bulan 9 ni lah 9 2024 lah Awal bulan Hopefully 9 Hopefully bermanfaat lah Dekat orang yes. Sebab aku rasa benda ni penting Education aku selalu cakap kan Kita betul. kena ada education yang betul Betul. And kau kena tahu that Ilmu yang kau bagi kat orang ni Forever betul. Orang boleh pakai forever betul. And kau, kau rasa ilmu ni Boleh pakai lagi 10 tahun tak? Eh Sampai ini sampai cucu cicit aku lah. Aku Bill yang membuatkan aku uh, dalam trading daripada since dulu aku berani nak hmm. start trading eh. Sebab aku nampak kat sini sampai cucu cicit aku aku tua pun forex takkan mati. <laughs> so bila aku pergi balik, <laughs> eh ini eh, eh, ni mana boleh stop? Hmm. Even though kalau kita stop kat sini kita boleh keluar. luar yeah. uh, so to so, benda ni tak stop. Benda ni Berubah kot. Hmm. Uh, so So, aku rasa bagus lah. This is the right time untuk kau launch benda ni. Sebab, hmm. penting tu aku rasa kena ada satu education system yang orang bila-bila masa pun dia masuk dalam kau punya channel ke, kau punya education, ha. dia start daripada kosong, hmm. tengok video kau ke ataupun apa education kau nak bagi tu, sampailah ke advance. Benda ha. tu sangat-sangat penting. Betul. And aku rasa macam seminar kau, apa apa plan kau untuk seminar? kau ada. Okay, nak buat so tu? seminar aku, aku akan plan Ha, InsyaAllah, start daripada November. Hmm. Bukan sekarang. Hmm. Uh, so, November, aku akan start buat seminar. Dan aku akan start lah kita buat seminar, buat rock tour. Hmm. So, untuk dia, dia lagi best bin, bila aku buat seminar tu, orang yang, klien-klien aku yang, dia orang dah belajar dengan aku kan, hmm. that is the right time untuk dia orang berjumpa dengan aku. Dan hmm. dia orang akan bertanya dengan aku. Dan dia terus kita ajar kat situ. Itu hmm. so, lagi best. Untuk klien kau yang datang seminar ni, dia orang wajib tak Pergi like go through the whole education yang kau wajib. dah buat Wajib Wajib supaya So, orang tak boleh datang saja Tak tanpa boleh tengok. Tak oh. boleh Lagi lagi elok macam Betul? tu Sebab apa Kita tak nak dia datang Nganga hmm. Sampai bila kau nak buat macam tu Betul. Kau akan pergi Dia macam ni tau Kalau orang yang jenis macam tu Dia akan jadi macam burung Kejap dia pergi seminar orang ni hmm. Seminar A, seminar B, seminar C, seminar D Tak jadi-jadi lagi hmm. So, why not you duduk dulu baca Fahamkan syllabus aku dulu And then try dulu And then try entry Try implement dalam trading kau Lepas tu so, datang. Lepas tu seminar, datang. Tu, tu lagi bestnya tu. Betul. Aku lagi seronok yang tu bila kita. Sebab tu bila kau buat macam tu nanti student kau yang datang pun diorang dah ada soalan-soalan yang diorang yeah, dah lagi bagus. go through experience. Betul. Trade dengan cara kau. Betul. Dan masa tu aku rasa diorang boleh tanya kau. Betul. Sebab problem dengan seminar usually semua ramai orang nak buat seminar. Betul. Tapi bila seminar ni diorang buat dia datang dengan first time jumpa kau untuk ambil vibe je. Ha. Dia bukan ni macam betul-betul aku nak belajar dengan kau. Yeah. Aku dah lalui fasa Betul. belajar dengan kau. Betul. So apa yang kau buat ni aku rasa sangat betul lah Yes hmm. And that is the reason Aku dalam best radio jugalah hmm. so, dalam best radio ni dia Dia tak dia tak macam broker-broker lain lah Broker-broker lain ni small tu you, you, datang you trade hmm. Tak aku sebab bila nampak kat sini adalah because of orang masih tekankan dengan education hmm. Masih tekan dengan sistem hmm. So benda-benda tu lah yang aku minat ke so, And then hmm. kau pun tahu aku aktif tentang education yep. tentang ni kerja ada plan ni kerja ada plan ni kerja ada plan ni, kan aku rasa kau memang uh. orang yang sangat aktif lah dengan <laughs> student kau dengan education baru yang kau uh. bawa aku rasa aku aku dapat nampak lah perjalanan kau untuk next year ni aku rasa besar sebab tahun ni pun aku rasa kau dah buat banyak in terms of like education dekat student hmm. kau dah buat seminar yang awal tahun maknanya orang tak boleh cakap yang kau ni sifu yang tak nak Tunjuk muka ke tak kau, kau memang gentle bro Kau siap pernah buat Satu group untuk Tunjuk orang The real thing The ha. Kau trade depan mata kau Lepas tu It's Live gentle, trade depan-depan Dekat, depan, dekat <laughs> seminar Aku rasa Tak ramai lah Orang ha. yang buat benda ni kan So One thing lah Before kita habis Kau rasa Kau perlukan MT5 tak Perlu Hmm. Perlu Okay, okay. Dia macam ni uh, Sebab kita pun Dah lama dalam Industri trading ni kan hmm. So why not Kita ikut ikut era semasa kan. Hmm. Uh, sebab uh, MT5 ni sebenarnya bagi aku tak ada apa-apa biasa pun hmm. sebab MT4 kita dah biasa hmm. uh, untuk orang-orang hotel -orang dalam ni nak close-close lah hmm. tapi untuk untuk masalah je adalah bila budak yang kaki tekan. Ah hmm. uh, bila kaki tekan ni ada masalah untuk close all. Hmm. Tapi yang best ni MT5 ni dia boleh immediately kau decide. Untuk hmm. close atau to all. hold. Ah uh, tu so hmm. dekat MT4 tak ada kelebihan tu kecuali dekat dalam Laptop hmm. Dalam Dalam komputer kita Kita boleh Letak close all ke Apa hmm. soalan Kita boleh boleh Build in kan Dia punya tu kan hmm. Jadi Kalau MP5 ni Seronok je adalah is, Dia laju hmm. ha, Laju untuk entry Laju untuk buat Senang untuk buat keputusan Haa hmm. ha, So Aku sokong lah Kalau ada MP5 tu ha. Sebab tak lama lagi Kita akan launch MP5 Alhamdulillah so, kau. so Kita dah um, dalam fasa terakhir sekarang ni kita dah sign contract dengan MetaQuotes. and insyaallah lagi 2 minggu kita akan launch MP5 okay. kita akan ada copy trade okay. kita akan ada sign account wow uh, kita akan ada new website basically sebagai satu broker ni kita dah kira complete lah so just nak share dengan kau and hopefully 2025 ni tahun yang kita betul-betul jalan and grow lagi lah as a as a broker tapi at the end of the day is a for me so win situation Aku nak support kau as the real educator And at the same time kau pun support Beseradu So hmm. aku pun sangat bersyukur lah dengan partnership yang kita ada ni Betul Hopefully kita akan last long lah you know To my target Hati aku kat Beseradu je bin uh. <laughs> Susah-susah even though Banyak offer kat luar hmm. Hati aku tetap Beseradu lah It's because of, bukan pasal Beseradu je It's because of our friendship hmm. uh, It's oh. our friendship and sure. It's not easy bila kita nak into a new broker mm. And kita nak build friendship mm. and kita nak build education apa yeah. semua so I don't think so yang I ni sebab aku dah selesa <laughs> Aku malas steser Sayangkan try sayangkan try Okay but thank you bro for your time Okay uh, aku rasa ni at the end of it dah So we try to buat podcast ni lagi maybe another 2 weeks ke yes. apa sebab Aku rasa tonight banyak lah sharing yang kau buat and aku rasa ramai orang boleh belajar daripada apa yang kau lalui betul. Sebab kau dah 11 tahun bro, and kau masih tak give up Orang lain kat luar sana mungkin baru 2 tahun, 3 tahun dah fikir nak give up hmm. kan So, aku rasa kalau orang kat luar sana ni kalau dalam trading And 4-5 tahun tak berjaya lagi, wajib belajar dengan kau lah Betul? Betul tak? Betul. Sebab kau dah 11 tahun Betul. And daripada dia nak spend time lagi nak cari-cari tempat yang tak betul ke apa kan Betul dia belajar kau terus. Jangan wasting time. Dia macam ni tau. Okay. Aku selalu cakap kat student aku, bila dia nak jumpa aku. Hmm. Orang yang dah lebih 4 tahun tau. Hmm. Aku cakap kat dia, kau kena decide bila kau dah jumpa aku, aku sebab tu aku cakap aku dah cikgu terakhir dalam trading, hmm. bukan suka-suka aku cakap Bill. kalau uh, aku cakap percayalah aku akan jadi cikgu terakhir hmm. kau dalam trading. Eh, itu bukan suka-suka aku buat. Hmm. Itu adalah because of ah uh, klie punya feedback ataupun anak anak murid aku hmm. punya feedback sebab orang yang datang paling tinggi is 22 tahun hmm. 22 tahun 22 tahun 20 tahun 15 tahun 10 tahun 5 tahun. tahun yes paling tinggi 22 tahun aku oh. pernah jumpa dia datang jumpa peluk aku kau wow, cakap hmm. tapi aku sebelum dia datang jumpa aku ni aku memang suka kau kena tinggal dulu ilmu kau kat luar hmm. buang ego kau sebab hmm. ada kadang-kadang yang datang dia tak nak buang ego dia sebab yeah. dia rasa macam apa yang aku ada dia nak simpan hmm. kau tahu tak apa aku cakap dekat orang-orang macam ni Aku akan cakap satu tau. Ilmu dengan kau tu dah lima tahun dengan kau. Tapi kau still tak tak kaya. <laughs> kau still lagi tak million lagi. Kau still hmm. lagi tak consistent. Hmm. So maknanya ilmu yang ada dengan kau tu kau kena put side. Kau hmm. kena tinggalkan dulu. Kau kena cari ilmu baru. Hmm. Itu salah aku cakap. So kalau tidak kau dah kaya. Dan kalau, kalau tidak kau tak datang jumpa aku hari ni. Itu hmm. ha, yang dia buatkan rasa macam baru dia macam wake up. Bila dia wake oh. up. Sebab aku kena betulkan mindset dia dulu. So bila dia dah betulkan mindset, barulah dia rasa macam dia nak bangkit and then waktu tu lah uh, aku akan cakap uh, sebab itulah feedback-feedback yang dia orang rasa macam aku dah cikgu terakhir. Sebab hmm. tu aku cakap aku akan cikgu jadi cikgu terakhir because of bila kau dah datang jumpa aku, kau kena tahu satu benda, orang yang lima tahun aku yang aku cakap lagi yang buatkan dia orang wake up, kalau kau datang jumpa aku, ini aku ni adalah cikgu terakhir kau. Kalau dah lima tahun kau trade ni, maknanya kau jumpa aku tahun ke-6. Dalam satu tahun ni, dengan ilmu yang kau belajar dengan aku ni, still lagi tak boleh, tahun ke-7, better dengan segala hormatnya kau stop trade. Hmm. Tak payah. Sebab trade ni melibatkan dengan duit. Hmm. Jadi bila melibatkan dengan duit ni, bro, this is not nice bro. This is not necessary. You Nanti future you macam mana. Faham tak? Hmm. Tak sihat. Hidup hmm. you tak sihat. Sebab nanti uh, duit habis. Saving habis tanpa sedar. Bro dah tujuh tahun. Tapi selalunya bro. kalau student datang dekat kau balik, lepas tahun tu dia tak dia stop okay. lah. Dia dah okay. Dia dah tak stop, tak stop tak lah. Dia tak stop <laughs> ah. Alhamdulillah dia dah tak stop. Baru hmm. dia jumpa jalan. Baru dia rasa best bestnya analisis. Baru dia best entry. Baru dia rasa macam okay. Dia, yang best dia dah tahu apa dia salah. Ha, bila dia merah pun dia tutup. Dia hadap, dia ni. Baru dia faham. Dia accept lah. lah. Dia mula. accept. Oh. Sebab dia lah macam aku cakap, lima tahun dia hidup dengan teori. Hmm. Teori dengan yang aku kata guideline ni apa semua yang kita dulu entry <laughs> ah, Dengan teori lah oh. ah. Okay okay So thank you bro for your time uh, InsyaAllah kita jumpa lagi InsyaAllah uh, keep, keep it up lah bro, keep it up the good work Aku rasa uh, Your hard work ni kau kena continue Because yes. aku Aku rasa there's no other way to success hmm. than hard work And kau prove it for the last one year ni betul everyday kau dalam office, kalau kau tak ada kat office pun mungkin kau kat rumah live. Hmm. So aku rasa bersyukur sebab first kau bagi komitmen yang sangat tinggi and I hope you continue buat dia sampai um, sampai one day kalau kau nak retire ke apa kan aku tak tahu. Uh, <laughs> so yalah, thank you bro. Welcome bro. Thank you so much and welcome dengan aku and wife dengan Mona, Din Bestrado. And kita orang memang sangat hargai segala kerjasama daripada Best Rado yang banyak aku tak tahu nak cakap macam mana uh, memang sangat sangat membantu aku berkenaan dengan tentang education dengan hmm. training and dengan sistem dengan ni so aku tak ada, tak pernah susah nak ada masalah dalam Best Rado so hmm. and paling penting adalah uh, kita orang sangat-sangat uh, berterima kasih kepada Best Rado yang sampai ke hari ini masih lagi ada komitmen pada uh, School of Masa hmm and hopefully kita akan bekerjasama uh, sampai ke orang kata uh, sampai ke puncak kejayaan lah insyaAllah insyaAllah okay, thank you bro okay thank you <laughs>